Assalamualaikum semua. Apa khabar semua? Baik. Alhamdulillah. Ha, jadi hari ini kita akan sambung lagi pelajaran kita. Cuba lihat gambar di depan ni. Adakah anda tahu gambar apa? Ha, sudah tentulah tahu kan masjid kan? Okey. Jadi semua pernah pergi ke masjid. Jadi hari ini pelajaran kita berkaitan dengan masjid. Okey, ini tajuk kita hari ini memelihara kesucian masjid dan surau. Okey, sebelum kita mulakan pelajaran. Saya ada satu soalan. Okey, siapa yang boleh jawab? Angkat tangan. Okey, soalan pertama, apa perbezaan antara masjid dan surau? Okey, siapa boleh jawab? Angkat tangan. Oi, ramai yang boleh jawab ni ah. Ya. Okey, Nur Azlin, sila berdiri dan jawab, apa perbezaan antara masjid dan surau? Perbezaan antara masjid dan surau ialah masjid boleh dilaksanakan solat Jumaat, sementara surau tidak boleh jadi bagaimana? Betul ke salah? Betul. Betul. Tepat sekali. Terima kasih. Tahniah memang pandai. Okey, soalan kedua. Apakah persamaan pula? Ha, kita tengok apakah persamaan pula antara masjid dan surau. Siapa boleh jawab? Hebat-hebat oh, semua. Okey, Syazwan. Dia jaga tampan. Persamaan antara masjid dan surau ialah kedua-duanya ialah tempat ibadat bagi orang Islam. Okey, tepat sekali. Terima kasih. Okey, jadi kedua-dua jawapan kamu dah tahu persamaan antara masjid dan surau dan juga perbezaan antara masjid dan surau. Okey, sekarang kita lihat nota seterusnya. Jadi ketika kita masuk ke surau ataupun masjid, kita perlu jaga adab-adab. Jadi untuk masjid dan surau, ada adab masuk, ada adab semasa di dalam dan juga adab semasa keluar masjid dan surau. Okey, kita lihat adab ketika masuk ke surau. Yang pertama, hendaklah kita membuka kasut. Biasalah kalau di rumah kita pun kita buka kasut kan. Kalau nak pakai kasut setengah-setengah tu dia cari kasut yang bersih. Jadi kita nak masuk ke tempat suci, masjid dan surau sudah tentulah kita kena buka kasut. Siapa yang memakai kasut semasa masuk ke masjid atau surau dikira biadab. Ya, ataupun kurang ajar ataupun tidak beradab. Okey, yang kedua. Masuk dengan mendahului kaki kanan. Ha kamu tahu yang mana satu kanan kiri? Cuba angkat tangan kanan. Okey, betul. Ha, semua tahu yang mana kanan kan? Okey. Tapi janganlah angkat tangan masa masuk masjid. Kena angkat kaki lah. Kan? Kita masuk kaki kanan terlebih dahulu. Jadi secara kesimpulannya, tempat-tempat yang suci, yang baik, kita kena mendahulukan kaki kanan. Selain daripada masjid, apa lagi tempat-tempat kita masuk perlu kaki kanan? rumah lagi surau sekolah apa-apa saja yang baik okey dan seterusnya ialah membaca doa masuk ke masjid ataupun surau okey siapa yang tahu doa masuk ke masjid Amira okey cuba jawab doa masuk masjid bismillahirrahmanirrahim Allahumma Okey, tepat sekali. Terima kasih. Cuba sebut apa yang saya sebut. Allahumma aftah li abwa barahmatik. Maksudnya, okay. Ya Allah, Ya Tuhan Kau engkau bukakanlah pintu-pintu rahmatmu. Ha, ya, kerana kita nak masuk tempat yang mulia, kita nak mengharapkan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita. Jadi kita baca semasa kita melangkah. Ha, ya, semasa kita melangkah kaki itu, kita Baca... Seterusnya... Mengucap salam kepada orang yang berada di dalam masjid... Ha, Kan salam... Tahu lafaz salam? Cuba sebut ramai-ramai... Satu, dua mula... Assalamualaikum... Okey... Assalamualaikum... Walaupun dalam masjid itu tidak ada... Orang... Kan... Tidak ada orang pun kita bagi salam... Kenapa? Kerana ada penghuni di dalamnya... Kalau tidak ada orang... Malaikat-malaikat suka eh, duduk berada di dalam masjid. Jadi oleh kerana kita bagi salam, insya Allah ada orang yang menjawab walaupun tidak ada orang. Okey setakat ni boleh faham? Ada ada masuk masjid dan surau? Okey bukan setakat faham saja kita insya Allah kita amalkan. Okey amalkan dalam kehidupan seharian. Okey kita pergi kepada seterusnya. Sekarang kita dah berada di dalam masjid ataupun surau. Apa perlu kita buat? Yang pertama adalah kita menunaikan solat tahiyatul masjid. Solat apa? Tahiyatul masjid. Okey, solat tahiyatul masjid. Tapi kalau di surau tak ada lah istilah tahiyatul surau. Ya, dia hanya untuk masjid sahaja. Jadi apakah lafaz niat semasa kita masuk ke ke surau ke masjid untuk menunaikan solat tahiyatul masjid? Siapa tahu? Niat solat tahiyatul masjid Natasha Okey, tepat sekali tahniah. Betul. Ha, mungkin Natasha ni selalu buat kot. Kan selalu eh, melakukan solat tahiyatul masjid. Cuba sebut ramai-ramai. Usalli -ramai. sunnata tahiyatul masjid. Rakaatai ni lillahi ta'ala. Sahaja aku solat sunat tahiyatul masjid. Dua rakaat kerana Allah Ta'ala. Ta Okey, semasa kita masuk sebelum kita duduk. Ha, jadi kalau kita dah masuk masjid, kita duduk tak sesuai lagi kita mengadakan solat tahiyatul masjid. Macam juga kita masuk dalam rumah. Katalah anda masuk ke rumah jiran. Kan? Masuk-masuk dalam terus. Makan makanan yang ada dalam rumah jiran, kan pergi tandas jiran, tiba-tiba baru bagi salam. Sesuai tak? Ha? Tak sesuai. Dia kena buat waktu bila? Waktu sebelum kita masuk. Bagi salam. Assalamualaikum. Tuan rumah ada tak? Baru kita masuk. Ha, dia macam tu juga. Tahitun masjid macam tu. Kita menghormati masjid. Ya, sebelum kita masuk ke dalam masjid. Sebelum kita duduk. Maafkan saya. Ha? Okey, Yang kedua. Berniat aktikaf. Apakah yang dimaksudkan dengan aktikaf? Aktikaf itu ialah kita mengosongkan fikiran kita daripada hal-hal keduniaan. Maksudnya kita fokus hanya untuk ibadat, mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. jadi dia ada lafaz niat dia. Okey, siapa yang tahu lafaz niat i'tikaf? Cuba angkat tangan. Okey, Faris, cuba jawab. Okey, tepat sekali. Tahniah, Faris. Ha, Faris memang hebat. Kan? Kali kita masuk ke masjid, kita berniat i'tikaf. Maksudnya bila dah kita berniat tu, janganlah kita bersembang-sembang hal-hal keduniaan. Kan? Jangan bersembang tentang jual beli, jangan bersembang tentang siaran TV. Jadi kita fokus kepada ibadat. Kalau bukan kita semayang, baca Al-Quran, zikir dan sebagainya. Hal-hal yang ada kaitan dengan agama. Ini yang dimaksudkan dengan yang tikaf. Jadi setiap amalan kita lakukan ini akan dikurniakan pahala insyaAllah. Eh? Seterusnya, duduk menghadap tiblat. Okey, duduk menghadap tiblat. Kita duduk saja. Dah dikurniakan pahala. Mudah kan? Mudah ke susah? Ya. Mudah. Duduk saja dapat pahala. Alangkah murahnya. Eh, rezeki kita, kita duduk saja dalam masjid atau surau dia dikurniakan pahala. Seterusnya, sentiasa mengingati Allah menunaikan solat, membaca al-Quran, berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berdoa dan sebagainya. Ha, jadi ini antara aktiviti-aktiviti yang sesuai untuk kita laksanakan di dalam masjid ataupun surau. Dan seterusnya, tidak melakukan perkara tidak berfaedah. Ha, jadi di tempat yang suci Jangan kita bazirkan waktu dengan perkara-perkara yang tak berfaedah. Ya, antaranya melepak, tidur, bersembang dan sebagainya. Ha, nanti di bahagian akhir nanti ada penerangan lebih lanjut tentang perkara ini. Okey, setakat ini. Boleh faham semua? Boleh amalkan? Alhamdulillah. Okey, kita akan pergi kepada yang seterusnya. Iaitu adab ketika keluar masjid ataupun keluar surau. Adakah anda masih bersama dengan saya? Okey, tak apa. Yang pertama, keluar dengan tenang dan tidak tergopoh-gapoh. Ha, jadi selepas sembahyang, selepas memberi salam, sepatutnya jangan kita terburu-buru keluar. Kerana ada di kalangan orang Islam sendiri yang dia tidak membaca doa. Terus keluar. Mungkin dia ada urusan lain. Tetapi kalau kita nak mengikut adab yang betul, jangan kita tergopoh-gapoh keluar. Seharusnya dengan tenang kita masuk tenang kita keluar pun dalam keadaan tenang. Okey, seterusnya mendahului mendahulukan kaki kiri. Masuk kaki kanan keluar kaki kiri. Okey, macam saya terangkan sebelum ni tempat-tempat yang baik kita masuk kaki kanan kita keluar kaki kiri. Masuk rumah apa sama, keluar rumah guna kaki kiri. Maksudnya apa? Ha maksudnya kita rasa rugi meninggalkan tempat tersebut. Kita masuk kanan bermakna kita rasa sangat bernilai kalau kita berada di dalam tempat tu. Ha, jadi kalau kita keluar daripada masjid, jadi menunjukkan bahawa kita rasa rugi. Seakan-akan kita tak mau meninggalkan masjid. Ha, sebab itulah kita keluar menggunakan kaki kiri. Seterusnya membaca doa. Okey, kalau soalan tadi semua boleh jawab, jadi yang ini saya tolong jawablah. doa ketika kita keluar daripada masjid ataupun surau. Okey, dalam nota anda tu mungkin ada sikit perbezaan dengan apa yang saya cakap. Saya bagi yang mudah. Kalau tadi Amira jawab doa masuk ke masjid, Allahummaftahli abwa barahmatik. Sekarang kalau keluar, kita tukar sikit. Perkataan rahmatik tukar kepada fadlik. Faham? Okey, ikut saya. Allahummaftahli Allahummaftahli abwa bfadlik. Maksudnya wahai Tuhanku engkau bukakanlah pintu-pintu kelebihanmu. Nah, jadi kita masuk, kita berdoa, kita keluar pun kita berdoa. Mudah-mudahan eh, sepanjang kita berada di masjid ataupun surau, kita dapat banyak kelebihan. Okey, seterusnya memberi salam kepada orang yang masih berada di di dalam. Kita masuk dengan salam, kita keluar pun memberi salam. Kalau tak ada orang, boleh bagi salam? Boleh. Ada orang tak dalam tu? Ada. Ada ma? Masjid. Malaikat insyaAllah. Jadi malaikat insyaAllah dia akan jawab salam kita. Dan seterusnya. Berazam untuk datang semula ke masjid. Ha, jadi bila kita meninggalkan masjid. Dalam ingatan kita. Kita bermimpi-mimpi untuk masuk semula ke dalam masjid. Ha, tempat ibadat kita insyaAllah. Jadi setakat ni boleh faham? Jelas? Yes. Okey kita pergi pada nota seterusnya. Cuba lihat nota anda semua. Okey, ini gambar apa? Masjid. masjid. Ha, ini masjid di Malaysia. Okey, kita lihat apa fungsi masjid dan surau. Yang pertama, sebagai institusi pendidikan dan perbincangan ekonomi. Ha, jadi masjid boleh kita jadikan tempat kita belajar. Tempat kita berbincang tentang ekonomi. Sebagaimana yang dilaksanakan pada zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi selam. Okey, yang kedua, masjid berfungsi sebagai pusat ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini memang semua, tahulah. Yang ketiga, masjid sebagai pusat pembangunan keluarga dan sosial. pernah kamu tahu? Ah, kursus pra perkahwinan. Pernah dengar? Ya. Pernah pergi? Ah, ya. dah tak pergi dia kan sebab belum kahwin. Ah, yang nak berkahwin saya dia akan pergi ke kursus pra perkahwinan. Kebiasaannya diadakan di masjid. Dan seterusnya, masjid berperanan sebagai pusat penyelidikan dan perbincangan ilmu. kita lihat ada mesyuarat-mesyuarat jawatan kuasa yang diadakan di di masjid. Seterusnya, masjid juga berperanan sebagai pusat interaksi umat, perhimpunan dan penyatuan. Jadi pada setiap hari Jumaat, orang Islam semua akan berkumpul. jadi ini menunjukkan bahawa peranan masjid itu sangat baik untuk menyatukan umat Islam. Sekurang-kurangnya pada setiap hari Jumaat ataupun waktu lain ketika menunaikan sembahyang hari raya. Ah, ha, tu tengok kan, sampai melimpah-limpah. Seterusnya, masjid juga berperanan sebagai pusat persinggahan musafir. Ah, ha, ada setengah-setengah masjid yang disediakan tempat penginapan bagi mereka yang bermusafir, yang berjalan jauh tidak ada tempat untuk tinggal boleh berhenti sebentar di masjid-masjid. Ya, -masjid. masjid berperanan sebagai pusat persinggahan musafir. Dan seterusnya, masjid sebagai pusat kegiatan Islam iaitu ceramah agama dan juga majlis ilmu. ini semua tahulah. Kan di masjid-masjid setiap waktu ada kuliah-kuliah agama, ceramah-ceramah dan sebagainya. Setakat ini boleh faham? Jelas? Okey, kita pindah kepada yang seterusnya. Cuba lihat gambar. Ini antara aktiviti-aktiviti yang dijalankan di surau. Termasuklah di surau kita lah. Okay, yang di atas tu mungkin tazkirah. Pelajar-pelajar sedang mendengar tazkirah. Pelajar perempuan. Dan juga yang sebelah bawah tu menunaikan solat. Okay. Ini masjid di luar negara. Okay, InsyaAllah nanti di akhir nanti kita akan tunjukkan anda Realiti secara real masjid-masjid sama ada di dalam negara ataupun di luar negara kita akan terongkar sebentar nanti. Seterusnya, kelebihan menjaga adab di masjid dan di surau. Hukum menjaga adab hanyalah sunat. Istilah adab ni maksudnya tidak wajib, sunat. Tetapi kalau kita lakukan perkara-perkara yang sunat ni, perkara-perkara adab ni akan mendapat pahala. Jadi anda nak pahala ke tidak? Ya. Nah. Insya Allah kita akan dapat pahala yang banyak kalau kita ikut setiap adab-adab yang digariskan. Yang pertama, Allah akan mengampunkan dosa orang yang membuang secebis kotoran dari masjid. Ha, jadi siapa yang masuk ke masjid ke surau, kalau rajin, ambillah penyapu yang kecil itu, ha, sapu. Apa yang selalu ada di masjid surau? Taik, taik cicak, habuk-habuk. Cuba buang, dapat pahala. Yang kedua, begitu juga orang yang membaca doa ketika masuk ke dalam masjid. Kita dah belajar tadi. Ketiga, masjid bersih dan ceria menjadikan umat Islam menunaikan ibadat dengan selesa dan khusyuk. Jadi kita sekarang berada dalam keadaan yang selesa kerana bersih. Jadi Begitu juga dengan masjid dan surau. Kalau keadaannya bersih, selesa, kita boleh menunaikan ibadat dengan sempurna. Seterusnya masjid yang dipenuhi majlis ilmu dan ibadat dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kebiasaannya memang setiap waktu ada aktiviti yang dijalankan di masjid dan juga surau, kuliah, ceramah, tazkirah dan sebagainya. Seterusnya, amalan bermanfaat melahirkan suasana tenang dan harmoni dalam masjid. Ini menarik minat orang bukan Islam memeluk Islam. Ini sebagai tambahan ada tak di Malaysia ni masjid yang dibuka kepada orang buka Islam untuk masuk? Ada. Di mana? Masjid Negara. Tepat sekali. Jadi masjid Negara disediakan pakaian yang menutup aurat supaya orang buka Islam boleh memakainya dan masuk melihat keindahan dalam masjid, melihat suasana yang aman damai di dalam masjid. Mudah-mudahan mereka akan tertarik untuk memeluk agama Islam. Seandainya masjid-masjid kita kotor, penuh dengan habuk, kotoran, nescaya mereka tak akan berminat dengan agama Islam. Setakat ini boleh faham? Boleh. Jelas? Jelas. Okey. Okey, ini gambar apa? Mereka buat apa? Membaca Al-Quran. Agak-agaknya ketika bila? Bulan Ramadan. Nah, tepat sekali. Bulan Ramadan diadakan tadarus Al-Quran. Tetapi sebenarnya bila-bila masa pun kita boleh adakan aktiviti ini ya. Okey, seterusnya. Implikasi amalan negatif di masjid dan surau. ini adalah perkara-perkara yang perlu kita elakkan. Jauhkan. Jangan kita lakukan. Amalan negatif seperti tidak menjaga kebersihan. Ya, seandainya kita makan di dalam masjid, kita biarkan sampah-sampah tu bertaburan merokok sekarang ni bukan orang pakai rokok orang pakai apa vape itu bersama berbual perkara sia-sia bersembang benda-benda yang tidak berfaedah mengumpat lagi ha, lagilah teruk dan sebagainya jadi implikasi kepada amalan-amalan negatif ini ialah mendapat dosa dan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala kita minta jauh daripada dosa yang kedua menjatuhkan maruah umat Islam Ya, orang kafir, orang bukan Islam akan memandang Islam itu sebagai hina. Kerana tidak ada unsur-unsur yang positif yang kita tunjukkan kepada mereka. Yang ketiga, jauh daripada rahmat Allah. Ya, tak dapat rahmat. Dan kan kita masuk tadi, kita baca doa. Kita keluar tadi, kita baca doa. Mudah-mudahan untuk mendapatkan rahmat. Tetapi oleh kerana kita melakukan perkara-perkara yang negatif, rahmat itu akan hilang daripada kita keluar daripada kita jadi yang seterusnya masyarakat berpecah belah bila tidak ada orang yang menjaga masjid dan surau dengan sempurna jadi akibatnya masyarakat akan berpecah belah tidak ada orang yang mengambil tahu tentang hal-hal masjid dan juga surau dan seterusnya menjatuhkan imej Islam ini yang paling bahaya kerana dunia sekarang seakan-akan mengaitkan perpecahan, keganasan semuanya datangnya daripada Islam. Kerana kita tidak menjaga imej Islam. Faham? Jelas? Okey. Selesai untuk nota kita pada hari ini, mudah-mudahan anda semua akan faham. Okey, seterusnya. Cuba tengok tayangan video yang saya sediakan. Tengok saja dulu sebagai sumber inspirasi. Okay, video ini ada kaitan dengan pelajaran kita hari ini tentang solat Berjemaah di masjid. Jadi kamu turunkan ke bawah. Okay, itu soalan untuk anda. Baca soalan, fahami dengan baik. Jadi saya akan kumpulkan jawapan-jawapan anda. Kita nilai bersama. saya dah dapat apa yang kamu hantar pada saya. Terima kasih kepada semua. Alhamdulillah berjaya. Okay, sekarang kita tengok jawapan-jawapan adakah tepat ataupun perlu diubah suai semula. Okey, kita lihat Muhammad Syazwan bin Sobri bagi isi. Saya bersetuju. Pada masa kini terdapat banyak masjid yang besar tetapi bilangan jemaahnya semakin berkurangan. Ha, nah, dapat dah satu markah untuk isi. Urayan, ini kerana mereka menganggapkan bahawa solat berjemaah hanya membuangkan masa kerana hendak pergi ke masjid. Betul juga. Urayan kepada isi yang tadi. Okay, satu lagi markah. Urayan lanjut. Contohnya. Ini bagus. Jawapan kita mula dengan perkataan contohnya. Jemaah lebih suka untuk solat bersorangan daripada solat berjemaah. Dapatlah tiga markah. Dan kesimpulannya adalah penting bagi kita untuk solat berjemaah kerana pahalanya adalah 27 kali ganda berbanding dengan solat berseorangan. Di samping itu, ia boleh mengeratkan silaturahim sesama Islam. Sangat baik. Ha, jawapan macam ni kalau anda boleh buat, insyaAllah empat markah dalam tangan. Jadi okay, jawapan-jawapan lain pun saya rasa semuanya okey. Okay, okay so kita akan beralih kepada meneroka masjid. Okey, saya akan bawa anda melancung melancung di dalam negara dan juga di luar negara tanpa berbelanja. Ha siapa nak? Kan? Ha mari kita teroka masjid. Buka fail yang saya hantar pada anda tu, teroka masjid. Ada 5 masjid yang saya uh, tetapkan di dalam tu, anda klik dan juga anda boleh teroka di dalam masjid secara 360 darjah, ke kanan, ke kiri, atas, bawah. Boleh ikut anak panah eh. Kita akan meneroka masjid-masjid yang ada di di dunia ini. Saya harap semua dah selesai Okey Saya bagi tugasan untuk di rumah Kamu cari masjid yang berada di Kawasan masing-masing ha, Dengan menaip Di ruangan atas ni Nampak? Ha, ini contoh Jalan Bagan Ajam Taman molek Batuas Tahu tak ni? Ha, di depan sekolah kita Jadi balik rumah Kamu cari masjid yang berada di kawasan anda menggunakan uh, laman web ini. Okey, faham. Okey, terakhir sekali kesimpulannya, jadi sama-samalah kita mengimarahkan masjid dan surau yang berada di sekitar perumahan kita. Insya-Allah boleh? Boleh faham semua? Okey sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.